Salam sejahtera Malaysia, berita terkini. Dakwaan seleweng RM 92.5 bilion satu rekaan, kata Muhyiddin. Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin menyifatkan dakwaan penyelewengan dana kerajaan sebanyak RM 92.5 bilion yang dikaitkan dengan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu sebagai rekaan dan pembohongan maha dahsyat. Dalam pada satu hantaran di Facebooknya pada Selasa lalu, ahli Parlimen Pago itu berkata andaian mengatakan beliau dan Bersatu mempunyai dana berjumlah RM 4.5 bilion hasil pengambilan komisen daripada dana tersebut melalui individu tertentu adalah tidak benar sama sekali. Penyelewengan dana RM 92.5 bilion itu adalah satu rekaan perbelanjaan fiskal di bawah pakej rancangan ekonomi, bukan dalam bentuk projek yang boleh diselewengkan, tetapi sebahagian besarnya adalah pemberian tunai langsung kepada rakyat seperti bantuan prihatin nasional, geran prihatin, dan subsidi upah. Bagaimana saya boleh kutip komisen daripada perbelanjaan ini? Adakah 10.6 juta rakyat yang menerima BPN memberi komisen kepada saya? Adakah 2.96 juta pekerja yang menerima subsidi upah memberi komisen kepada saya? Tentu sekali tidak, katanya. Pada 6 Januari lalu, Sinar Harian melaporkan seorang ketua pegawai eksekutif CEO sebuah syarikat ditahan pada Kamis kerana disyaki mengutip komisen sebanyak 3 hingga 5% daripada kontraktor yang ingin mendapatkan kontrak kerajaan. Sumber memberitahu, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM telah membuka beberapa kertas siasatan membabitkan 5 individu disyaki berperanan sebagai orang tengah bagi beberapa kontrak kerajaan yang diberi secara rundingan terus. Katanya, kontrak-kontrak berkenaan dianggarkan bernilai antara RM 50 juta hingga RM 500 juta di bawah pakej rangsangan ekonomi, di mana dana keseluruhan berjumlah RM 92 bilion. Sekian saja perkongsian berita politik kali ini. Nantikan berita selanjutnya dalam channel ini. Terima kasih.